Salam kawan-kawan, pagi ini saya bawa kawan-kawan untuk pusing-pusing sekitar Bandar Raya Miri ini, dalam sudut dari kawasan Pekan Lama ini ataupun Old Town ini ke Jalan Miri Bintulu menuju ke lapangan terbang Miri. So stay tune ya kawan-kawan untuk kita saksikan apa yang ada sepanjang perjalanan ini nanti. Tapi sebelum itu ya kawan, jangan lupa untuk like, subscribe channel ini, Petro Channel. Kita masuk ke lorong gereja Saint Joseph sekarang ini ya. So ini adalah gereja Saint Joseph di Miri sini. Ya, hari ini hari Minggu, so memang ramai yang datang untuk bersembahyang di sini. So untuk maklumat, terdapat beberapa sesi sembahyang di gereja Saint Joseph ini untuk hari Minggu daripada pukul 6 pagi sehinggalah tengah hari nanti. Kita ada 3 sesi pagi ini. Sesi awal pagi merupakan sesi bahasa Cina, kemudian sesi bahasa Malaysia, dan yang terakhir untuk tengah hari ini adalah sesi muda-mudi. Kita keluar daripada kawasan gereja tadi dan kita menuju ke jalan lapangan terbang Miri. So kita saksikan sepanjang perjalanan ini tentang keadaan Bandar Miri pada pagi ini. Oke kawan-kawan, kita sedang lalu di bawah jambat ataupun flyover di Jalan Padang sini. Kita sedang menuju ke jalan lapangan terbang Miri. Namun sebelum itu ya kawan-kawan, kalau ada yang belum lagi subscribe kepada channel saya, Petro Channel, mohon pertimbangan untuk di subscribe, atau subscription itu merupakan percuma ya kawan-kawan, tidak bayar apa-apa, cuma ya menunjukkan satu sokongan kepada YouTuber baru seperti saya ini. Oke, terima kasih di atas sokongan ini. So sekarang ini kita masih sedang menuju ke jalan lapangan terbang Miri ya kawan-kawan, melalui jalan Miri Bintulu ini. So kita sekarang ini berdepan di satu pusat hospital swasta di Miri sini yang agak popular juga di Sarawak ini, itu Borneo Medical Center.
nanti selepas makan tengah hari baru dapat kita lihat ramai yang keluar untuk ke pasar-pasar raya. So sekarang ini kita sedang lalu di bisnes King Business Center di Miri ini, ataupun King Business Commercial Center di Miri sini ya, kita sudah lalu. Ya, seperti yang kawan-kawan sedia maklum, merupakan satu tren di Sarawak sini. Jalan-jalan utama akan ditanam dengan pokok-pokok di tengah-tengah jalan dan di tepi jalan bagi menghijaukan pemandangan di sepanjang jalan. Tetapi di bandar-bandar besar yang lain yang pernah saya lawati juga, tidak ada saya lihat mereka tanam pokok sebegini. Mungkin bagi mereka untuk menjimatkan ruang, tapi untuk kami di Sarawak, karena ialah tanah agak besar, kependudukannya agak kecil, so kita ada ruang untuk keindahan-keindahan sebegini. Kita seakan-akan memandu di dalam taman. So ini yang menyebabkan stress level kita agak rendah lah kalau dibandingkan dengan benda-benda besar yang lain. Karena kita kalau berada di highway macam ini, memang kita tengok jalan saja dan kereta itu sajalah ya, kalau tidak ada tengok pokok, dan ada yang ada pun kita tengok road signage saja di tepi-tepi dan sebagainya. So di Sarawak sini kemana-mana kita pergi, even kita menggunakan pan Borneo pun kita masih juga melihat hiasan-hiasan bunga dan pokok di kawasan jalan ya. So berlebihan lagi kalau kita berada di highway dalam kawasan bandar ataupun bandaraya. Memang jalan-jalan dihiasi dengan bunga-bunga, pokok, dan kalau kita jalan malam, kita juga sekali-sekala melihat lampu yang menghiasi sepanjang jalan. So ini lagi menceriakan lagi suasana pemanduan kita. So sekarang ini kawan-kawan, kita telah berada di Telangusan Roundabout ini. Di sini kita dapat identical di Roundabout sini merupakan satu maskot kuda laut yang disimpan di tengah-tengah bulatan itu. So kalau kita dapat lihat di sepanjang jalan Miri Bintulu ini menuju ke jalan lapangan terbang, memang sini sudah macam boleh saya katakan di upgrade beautification program di sini, ataupun keceriaan di sini dengan ditanamkan pokok yang macam ini yang memang cantik ya kawan-kawan. Bunganya pun berwarna kuning, di bawah pokok itu rendah ya. Sudah semestinya pemanduan kita tidak tergesa-gesa ya kawan-kawan, karena kita nak menikmati keindahan yang kita lalui itu. Kalau kita pandu laju, konsentrasi kita memang bertumpu di jalan saja, karena kita tak boleh lihat kiri kanan. Karena kalau tidak, kita akan silap-silap boleh melanggar barang di depan kita. Tapi kalau kita pandu dalam macam pemanduan dalam bandar seperti 60 km sejam, kita boleh menikmati keindahan yang ada di sekeliling kita. So kita ini sekarang nih lalu di camp tentera di Miri sini ya. Di sebelah kanan kita merupakan camp tentera, dan di sebelah kiri kita pula merupakan
komersial juga di sini sebelum kita masuk ke persimpangan lapangan terbang di Miri nanti. So ini merupakan satu pusat komersial di sini, dan ke kanan merupakan jalan kita ke lapangan terbang Miri, manakala jalan lurus merupakan perjalanan kita ke Bintulu, Sibu, Batu Nia dan sebagainya. Ini merupakan satu option jalan. Manakala di Coastal Road juga boleh kita ke Bintulu juga. Tapi kalau kita gunakan highway yang Panborneo, inilah jalannya. Manakala di Coastal merupakan jalan pesisir pantai, bukan highway ya. So saya akan bawa kawan-kawan untuk ke lapangan Miri, lapangan terbang Miri, supaya kawan-kawan dapat lihat lapangan terbang kami di sini. So saya ini kita masih tunggu traffic light ini ya, agak lama juga nih traffic light. Apa kita bersabar saja untuk menunggu giliran kita untuk dilepaskan daripada jalan ini. Kita menuju ke lapangan terbang Miri. Sekarang ini kita telah masuk ke lapangan terbang Miri ya kawan-kawan. So dari sini merupakan landasan lapangan terbang Miri ini ya, memang agak panjang. Kalau tak salah saya memang dalam 2 km lah panjang landasan ini ya. Memanglah keindahan dari lapangan terbang ini memang diutamakan ya. Kita di tepi jalan dihiasi dengan pokok, bunga dan sebagainya ya. Di seberang bangunan lapangan terbang ini, lapangan terbang Miri ini ada satu lagi pusat komersial yang ada di sini. So ada juga tempat penginapan, satu apartemen yang boleh kita sewa bagi yang buat transit di sini. Boleh juga ada kemudahan penginapan di sini. So saya ini kita telah masuk ke bangunan lapangan terbang di Miri sini. So ini merupakan keadaan lapangan terbang kami di sini ya kawan ya. Kecil saja lapangan terbang ini, tapi kapasitinya ataupun boleh menampung hampir 1 juta penumpang setahun. Itulah yang untuk meningkatkan kapasiti ini kami landasannya memang sudah tinggi ya kawan-kawan, memang sudah panjang, boleh menurunkan bus juga di sini. Jadi sudah semestinya kalau dia dioptimalkan, kita memerlukan bangunan yang lebih banyak lagi supaya tidak berlaku kesesakan untuk menampung ketibaan dan pelepasan penumpang-penumpang di
sini. So sepatutnya Miri merupakan satu bandaraya sudah boleh menerima penerbangan antarabangsa yang lain, boleh datang ke sini. Dan so sebelum penerbangan antarabangsa ini datang, ya kemudahan mesti disediakan lah. So inilah cabaran kerajaan untuk meningkatkan kedatangan pelancong ke Bandar Miri ini. Sudah semestinya pelancong yang datang akan membawa duit yang hendak dibelanjakan di bandar ini. So ini akan memberi pendapatan kepada mereka yang terlibat dalam aktiviti pelancongan. So kita balik ke bandar lagi setelah saya menunjukkan lapangan terbang kami di Miri sini. So ini yang saya kata maksudkan tadi, tempat penginapan bagi yang mau membuat transit di Miri. Boleh juga terus datang ke sini untuk tinggal, ataupun bukan hanya untuk mereka yang transit, tapi mereka yang nak melancong ke Miri boleh tinggal juga di sini. So kita juga ada pusat membeli belah, pusat komersial di seberang saja jalan bangunan lapangan terbang di Miri. So bagi yang transit 2-3 jam ataupun 4-5 jam di sini, boleh datang keluar daripada bangunan terminal untuk membeli belah ataupun relax di kawasan seberang terminal itu. Jalan kaki saja ya kawan-kawan. Kita balik ke pusat bandaraya lagi lah ya kawan-kawan. So ini adalah jalan balik kita tadi. Baiklah kawan-kawan, mungkin kawan-kawan telah lihat daripada permulaan tadi, so tak payah saya ambil gambar yang itu lagi. Oke, saya harap kawan-kawan dapat melepaskan rindu bagi subscriber yang datang dari Miri, dapat juga lepas rindu tengok keadaan bandar kita Miri ini ya. Bagi yang belum sampai sini, oke, ini satu motivasi kepada kawan-kawan untuk datang melawat bandar kami sini. Cantik bandar kami ini ya kawan-kawan, tempat tinggal pun banyak, tidak ada masalah ya. Ini saja ya kawan-kawan, terima kasih di atas sokongan kawan-kawan semua. Semoga kita jumpa lagi dalam video-video yang selanjutnya. Bye bye.